Sekarang saya buka ruang kepada kakak untuk mengajukan soalan. Sila. Soalan. Okey, pertama-tama sekali saya jawab soalan tentang atau cara Chemulail. Chemulail ni kita adakan pada sepertiga akhir malam. Sepertiga akhir malam. Yang ini pada 4 jam yang akhir. Waktu malam. Maknanya bermula pukul 3 lah. Ataupun pukul 4. Mula-mula kita nak mula kemalah tu, mula-mula kita solat sunat qiyam 4 rakaat 2 salam. 4 rakaat 2 salam. Itu tanda-tanda mengantuk macam saya. Sokor eh. Saya pun mengantuk kat ni. Rasa-rasa macam nak landing, nak kena landing sekejap. Tapi saya takut terlajak. Semalam dah landing, dah terlajak. Balik rumah, telat je lah. Baik. Okey. Jadi solat qiyam 2 rakaat 4 rakaat 2 salam yang juga dinamakan sebagai solat tahan tahajud. Selesai tu kita zikir sikit, kita buat solat sunat hajat. Solat sunat taubat 4 rakaat 2 rakaat. Saja aku niat solat taubat 2 rakaat kan Allah Taala. Dan macam apa Ustaz? Kecilah tak kisah ayat-ayat aku tak tahu. Jadi kita dapat semayang tahajud 4 rakaat, kita buat semayang taubat 2 rakaat, diikuti dengan solat tasbih 4 rakaat juga. 2 salam. 2 campur 2. Yang inilah yang perlu diketahui cara-cara ni, sebab dia berbeza sikit dengan solat besok. Yang kena solat tasbih, kita banyak tasbih ketika solat solat tasbih. Boleh solat tasbih sebenarnya boleh dibuat siang. Boleh dibuat siang. Tapi yang saya nak ya. Boleh buat 4 rakaat 2 salam. Dua salam. Jadi tasbih ni yang berbeza ialah kerana kalimah tasbih disebut di lantunkan setiap sekali pada setiap rukun perbuatan. Allahu Akbar sebelum doa kita, sebelum Fatihah tasbih 15 kali. Fatihah waladhdallin amin. Lepas tu ayat bismillahirrahmanirrahim qulullah wahad. Habis tu tasbih 10 kali. Allahu Akbar Allah. Tasbih 10 kali. Iktidal. Sami Allah liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Pun Rabbana lakal hamd, tidak kamu hina. Tasbih 10 kali. Allahu Akbar sujud. Lepas benar bayang Allah bihamdi kamu hina. Tasbih 10 kali. Duduk ada sujud, Rabbi fi niwa harfi yang pahli pun yuk suni wa ni niwa harfi yang pahli pun sama. Dia biar tu, batu. Dia tasbih, kan? Sujud tu, sebab Rabbi Allah biar ni 3 kali, lepas tu dia tasbih 10. Duduk antara tu sujud pun suka Rabbi fi niwa harfi yang pahli pun yuk suni wa ni niwa harfi yang pahli. Lepas tu tasbih 10. Sujud kedua pun sama. Jadi pada rakaat itu semuanya 75 tasbih 2 rakaat jadi 150 tasbih 2 solat jadi 300 tasbih. Lepas solat tasbih selesai, dia buat solat hajat. Solat hajat ni dia tak kuat, dia perlahan. Rakaat pertama tuan Fatihah baca surah ayat kursi surah Fatihah. Rakaat kedua kita baca 3 kul. Sujud yang akhir sebelum tahiyat.
sujud yang akhir sebelum tahiyat akhir tu, selepas bacaan sebelum bayang ala bihamdi tu, kita tambah dengan selawat, tambah dengan tasbih, dan tambah dengan Rabbana adlan fi nasa wa rabbana adlan fi nasa benar. Boleh kan? Satu solat hak ajar, lepas tu minta apa-apa lah, minta buat mentua, menentu kau sahmi ke, buat mentua kau sahmi, bermentua kau sahmi ke, ada cucu kita umur 3 tahun nak booking ustaz, saya booking anak ustaz kahwin dengan cucu saya. Oh, sudah besar esok pening kawan dulu dah ditunangkan waktu suatu 3-4 tahun tak kenal pening kan, sebab lelaki yang perempuannya dah minat pada El Aziz, nak kahwin El Aziz, yang lelakinya dah minat pada Nilofa nak kahwin tapi tak boleh sebab dah bertunang masa kecil. Naya kan, boleh tu boleh, tapi tak tak kena dari segi adab, dari segi akhlak tak kena. Allah. Okey. Ya. Kemudian last kali lepas solat hajat diakhiri dengan solat witir 2 campur sah 1 rakaat. Sekiranya masing-masing dapat witir, tak payah buat witir ni. Habis kat situ. Ya. Maksudnya kalau seseorang kalau kata malam tadi dah witir, kita nak pagi nak buat formulir kan, tak payah buat witir lagi. Tapi kalau belum buat, maka di hujung-hujungnya perlu diadakan witir. Pertama tadi tajud, lepas tu taubat, lepas tu tasbih, lepas tu hajat, lepas tu witir. Hajat ya. Memang dia sebenarnya namanya tahajud. Cuma ada juga yang menamakannya solat qiyam, mengambil sempena qiyamun qiyam lain. Itu saja. Nama sama. Kereta motokar sama tak bunyinya? Cukup lah itu. Cukup ya. Tak faham kan? Ya. Ya mana? Itu saya kalau saya sewa macam tu. Sebelum Fatihah kita tasbih dulu. Dia ada dua cara. Ada dua cara. Selepas Fatihah apa ni dekat ayat dia baca 10, ya 15 tu dia duduk kat mana? Masa duduk nak bangkit rakaat yang kedua dia baca 15. Dan pada rakaat kedua dia baca tasbih 15 kali tu sebelum tahiyat akhir. Tu pula. Dua cara boleh. Ya. Tasbihnya. Tasbih. Tak ada masalah, dua cara dibolehkan. Dibolehkan. Tapi memang buatlah. Alhamdulillah. Masing-masing boleh jaga lah. Masing-masing boleh jaga. Kita pun tak mengatakan cara orang lain salah. Cara kita yang betul tak? Kita pun semestinya boleh jaga. Saya sebut tasbih kuat kerana nak mengelakkan diri saya terutamanya, dan juga makmum tertidur ketika solat tasbih. Itu sebabnya saya kuatkan. Kalau kita perlahan ketika dia lama-lama kan, Dah lah bangkit awal pukul 3 kan, macam mana yang akak-akak nak kan. Pukul 3 datang, ya Allah, saya sampai-sampai 3:30 semua dah ramai. Allah, tak ada nak dating dulu. Kalau saya sampai tu tak ramai, saya landing lah saya. Landing kan. Walaupun hanya 10 atau 15 minit saja. Ya.
Sebenarnya yang dititik beratkan ialah niat, bukan lafaz niat. Niat tu penting. Lafaz niat itu hanya sebagai memelihara agar niat kita tidak terpesong. Itu je. Lepas tu kita lafazkan niat. Nawaitu samaradin anadai fardhi syahril ramadhan insyaallah taala. Saja aku proposal soal ni puasa bulan Ramadan ini tahun dengan Allah Taala. Tapi kalau kita niat, niat saja dalam hati timbul besok pun puasa. Ya? Ha? Boleh? Nak buat dua rekat boleh? Jangan buat setengah rekat dah. Ha, jangan buat setengah rekat pula. Sampai tidak je, salam. Yang tidak tengah-tengah berdiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setengah rekat. Ha, jangan ya. Ya? Duha boleh. Nak buat dua boleh, nak buat empat boleh, nak buat berapa banyak pun boleh, tak kisah. Malah terawih tu sendiri pun boleh buat dua rekat. Dua rekat habis. Kita membaca doa habis ya, baca doa Allah majalna min ali Allah majalna bil imani kamil wal ifradi kamuaddin wal salati hafiz wal zakati fa'il sampai habis. Boleh. Dua rekat aje. Tapi nampak benarlah cara-cara orang pemalas. Kuat. Tapi boleh buat. Macam tahajud. Boleh buat dua rekat. Tapi saya tak kata akak malik lah. Tapi akak tanya tu, boleh tak saya buat tahajud dua rekat? Boleh. Tak ada masalah. Eh? Boleh. Nak buat dua boleh. Nak buat empat pun boleh. Sebab dia solat sunat. Solat sunat ni kita tak perlu terlalu ketat. Ustaz mesti buat ustaz empat rekat. Tak boleh tak buat empat. Ha, jangan. Tak mesti. Terawih mesti buat 20. Tak boleh buat 8. Tak. Tengok pada keadaan. Kan? Tapi saya rasa solat terawih, saya rasa lebih puas mengerjakan solat terawih 20 rakaat sebagai imam, kerana saya membaca, akan membaca lebih banyak ayat Al-Quran. Sebab kalau saya jadi imam 20 rakaat, saya akan baca sekurang-kurangnya 6 muka surat Al-Quran termasuk dalam termasuk yang dibaca dalam solat Isyak. 6 muka surat ataupun 5 muka surat bersamaan 1/4 juzuk. Nampak tak? 1/4 juzuk. 1/4 kali 30 berapa? Saya tanya kak, 1/4 kali 1/4 kali 30 berapa? 30 juzuk berapa? Oh, 7 juzuk lebih kan? Ha, nampak? Banyak tu. Ha, tapi kalau kita buat 8, tak banyak kita baca. Sikit kan? Dia kurang, kepuasannya kurang. Itu bagi saya. Bagi saya, bagi makmum itu masing-masing punya baca. Ada makmum dia suka buat 20, ada makmum dia suka buat 8. Makmum yang suka buat 8 ni mungkin ada mungkin kerana dia bekerja besok, dia nak balik awal, dia tidur awal, mungkinlah. Ataupun keuzuran. Tapi kalau keuzuran saya tak berapa nak boleh terima. Sebab solat terawih boleh dikerjakan mengikut kemampuan. Kalau macam akak kat belakang, akak dah duduk. Tak larat, dapat rekat tak larat. Lutut dah sakit. Nak buat, nak solat terawih duduk. Boleh? Tak ada masalah, duduk lah. Duduk lah, kalau nak baring pun tak kuat baring. Allah, kalau nak baring, menetap Allah. Akbar. Lepas tu, kum kum. Boleh? Tak. Tak tahu lah kan, Allah Alam lah, kata tiba bagi Prat, kata nasib lah, kata apa kan. Tak, memang pun kalau orang yang tidur punggung yang tak tetap, wuduknya batal dan dikena berwuduk semula. Tapi kalau orang yang tidur duduk, punggung tetap, dia jaga balik, dia boleh sambung balik semayang lah. Dia boleh semayang semula, boleh semayang lagi. Pasal wuduknya masih ada. Kalau dah dia bagi lentik elok dia bagi pron, kena kata apa nasib lah. Tapi boleh kalau dia nak bagi, dia rasa letih sangat, dia nak bagi semayang bagi ustaz, boleh. Sebab dia semayang so walaupun dia tu berpuasa berdiri, tapi dia nak semayang bagi sebab dia tak larat dah. Kebetulan pinggang sakit. Dia terlalu lama berdiri pun semua tu sakit pinggang dia. Dia nak duduk lah. Ataupun nak bagi lah.
Saya nak tengok yang punya orang perempuan semua baring, semayang baring tu. Allah. Jangan jangan akak apa ni bersimpulkan semua semayang baring pula tu, jangan eh. Paling baik tersemayang berdiri. Tapi kalau semayang sunat lah, tapi kalau kata misalnya tak ada masalah-masalah tertentu, kita dibolehkan solat dua. Boleh. Jadi apa masalah ni kalau kita nak, kenapa kita nak gunakan alasan orang tua-tua tak larat uzur sebagai alasan untuk memendekkan rakaan solat tarawih? Tak kena alasan tu. Tapi kalau bekerja, alasan tu wajar. Macam kebinaan polis kan, diorang masuk pukul 9. Kalau kita buat 20 rakaat sampai 10.45, kita nak balik rumah, nak masuk kerja dah lambat. Itu memang kita pertimbangkan dan kita terima alasannya, maka kita buat solat tarawih 8 rakaat saja. Kenapa Sayyidina Umar membuat mengandalkan solat tarawih 20 rakaat? Terkaji pada. Sedangkan Nabi hanya buat 8 sahaja. Kerana suasana suasana ketika itu sesuai untuk membanyakkan rakaat solat tarawih berjamaah 20 rakaat. Suasana pada zaman Nabi tak berapa selesa ataupun tak berapa selamat. Macam kita kan, selesa tempat 20 selesa, tak apa masalah, tak ada apa. Bukan ada kebaikan burung macam di Sabah. Kita boleh nak buat 36 pun kalau mampu, boleh buat 36. Tapi bunyilah belakang lebih. Tak bingung nak balik. Payahlah 36 rakaat. Dah 20 pun lagi okey lah. 20 habis 10.45 malam okey lah. Cantik. Okay. Lagipun semayang namanya semayang rehat. Rehat. Kalau saya jadi imam 20 rakaat tu, 10 rakaat saya akan buat cooling break. Cooling break. Apa cooling break tu? Macam nama kuih kan? Bukan. Itu istilahnya. Cooling break tu maknanya waktu rehat sekat. Kak, kalau ada letak botol air depan motor semayang tu, boleh minum kan? Boleh baring-baring sekejap. Terasa nak terkucil, boleh buang air rehat dalam seminit dua je tu. Lepas tu sambung balik lagi 10 rakaat. Itu yang saya namakan sebagai cooling break. Tak masalah Wallahu rasuluhu. Soalan yang akhir. Baik. Ya. Lima belas. Dia macam ni. Kalau kita makmum, Allahu Akbar. Jadi bila kita imam tasbih, kita ikutlah. Kita ikut . Lepas tu bila imam baca surah Fatihah, masa tu kita baca doa iftitah. Macam saya tu, sebab kalau angkat tengok Allahu Akbar, Allahu Akbar, lama saya diam kan. Sebenarnya waktu tu saya sedang baca doa iftitah. Lepas tu bau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Lepas tu, tapi angkat ikutlah tasbih tu. Dan bismillahirrahmanirrahim, masa tu akak baca doa iftitah. Wallahu rasuluhu a'lam. Okay, jadi saya fikir dah cukup setakat itu. Okay, kita hampir pukul 11, kita berhenti dulu kuliah kita pada pagi ini. Ya, mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaat untuk kita bersama. Dan saya fikir banyak juga permasalahan-permasalahan yang kita telah kupas berkenaan dengan puasa dan juga ibadah-ibadah yang kita lakukan dalam qiyamul lail. Berjaya kita cerahkan dan kita perjelaskan. Jadi insyaAllah pada kuliah akan datang, kita akan jumpa pada 17 Ogos 2014. Cantik tak 17 Ogos 2014. Okay. Sekali lagi saya memaklumkan pada kakak sekalian, buku akan saya usahakan untuk diberi serahkan sebelum Raya. Sebelum Raya. Dan kalau tak dan, selepas Raya. Sebelum Raya ataupun selepas Raya. Yang pentingnya 17 bulan Ogos tu akak-akak dah dapat buku akak lah, dan kita boleh menadah buku sama-sama insyaAllah. Dan untuk maklumat akak-akak, pada 17 Ogos 2014 tu kita akan belajar
pada muka surat, bermula muka surat 9. Ya, iaitu muka surat 9, sorry. Yang boleh lepas kita dah bincang pasal sunat lelaki perempuan ni. Tak bincang ya? Muka surat 8. Akikah dah? Oh, tahnik je. Tahnik muka surat 5 ya? Okey, kita akan bincang tentang memberikan okey, memberikan nama yang baik kepada bayi. Memberikan nama yang baik kepada bayi. Selepas kita sambut kelahiran dia, kita azan, kita komandkan, kita tahnikkan, selepas kita tahnikkan kita beri nama yang baik kepada bayi. Jadi itu kita akan bincangkan dan juga berkaitan dengan akikah dan bercukur rambut. Insya-Allah juga berkenaan dengan khatan. Khatan ni pun penting eh, sebab ada juga perkara yang agak kurang jelas berkenaan dengan khatan, terutamanya khatan anak perempuan. Kerana sekarang ni macam-macam lah orang mengaji kan, dia kata tak payah dan sebagainya. Kan anak perempuan tak perlu dikhatan, tak perlu disunatkan, kata dia macam-macam pandangan lah. Tapi tak apa, nanti kita akan bincang pada kuliah kita akan datang pada 17 Ogos 2014, bermula daripada muka surat 4, memberikan nama yang baik kepada anak, insyaAllah. Jadi itulah dia untuk hari ini. Yang baik pun datang dari Allah SWT, dan yang kurang pun datang daripada diri saya sendiri. Saya ampun mohon kepada maaf daripada Allah SWT, daripada Nabi SAW, daripada kakak-kakak sekalian. Dan saya Muhammad Slim ucapkan kepada kakak sekalian selamat menyambut, selamat meneruskan ibadah puasa pada bulan Ramadan, selamat memburu malam Lailatul Qadar, selamat membuat kuih-kuih, kuih semprit dan sebagainya. Saya minat kuih-kuih lama ni kak, agak paham lah. Kalau saya pergi beraya tu, saya cari kuih semprit, kuih siput, botu kacang, bahulu, dodol, tenganan, kesiran, kuih karai. Itu memang dah cara saya. Saya tak cari, tak gairah kuih-kuih moden ni. Elmo London lah, kuih ros, saya suka. Selera orang tua. Pasal yang bela kita pun orang tua. Kalau yang bela lagi, bela kita orang muda, memanglah dia tak minat kuih-kuih tradisional. Saya minat kuih tradisional. Semperit, semua kan, sempit, apa lagi, batang buruk. Bukan batang baik, batang buruk. Kan, kan, lagi dodol, apa lagi, bahulu. Itulah kata akak ni kan, saya selera orang tua. Rumah saya pun tak boleh dekat aku lah. Tapi kan dia kata dengan saya, kalau nak abang beli sendiri. Dia tak beli, dia tak beli. Kalau abang nak, abang cari sendiri, abang beli sendiri. Tak apalah, dia cakap, biarlah saya pergi murah saja. Lagi bagi wifi. Apa tu tempeyek. Tu saya suka tu. Jadi kalau sesiapa yang nak berajat nak menjadikan saya menentu, ini tak masuk dalam rakaman ni, saya potong. Hidangkanlah saya kuih-kuih tradisional. Kalau boleh biar yang menghidangkan tu tuan punya badan lah, janganlah akak yang menghidangkan. Dah buat apa tu kan? Bergurau je. Saya bergurau je. Tapi selera saya macam tu. Saya memang suka kuih-kuih tradisional. Saya suka kuih tradisional. Ya? Apa dia? Kuih tu susah yang buat semua tu. Memang tak ramai orang yang pandai buat dah. Tu. Apa dia? Tak lah, anak-anak kita, cucu kita pun tak minat kuih-kuih tu. Kuah-kuah lah. Tapi masih ada lagi sebenarnya yang dibuat. Masih ada. Kalau kita pergi, banyak-banyak lagi. Tapi saya kata dengan anak-anak saya, pergilah kamu tak makan kuih semprit, memang best. Kan? Masa dia banyak, tak pandang sebelah mata. Bila dah tinggal serendak, buka tin tu cari serendak, makan serendak. Suka tak putu kacang? Sama putu kacang ke? Kan? Petang buruk ke? Suka.
serbuk tu yang dimakan. Kuih tu tak gairah pun kan. Jadi itulah dia untuk kali ini. Selamat menyambut air raya. Sekali tadi selamat menyambut air raya. Maaf saya telah mati, insyaAllah. Wallahu assalamualaikum. Aku lupa lazat wa fahazim ni bolakum. Dan kita akhiri kuala kita pagi ini dengan tasbih al-kafarah sosial terus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi wasahbihi. Allah marhaba bil hada jami'a qurata qurtana bani taqwa masuma. Allah bin al kafir wa rahalana wa nabuka min shururihim. Allahumma fadil shamlahu wa farrij jumhum shadid al tawazzul rumusul kalba min kilabik. Wasallit alaihim kalba min kilabik ya bukhari ya jabari ya mutaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya muzil kitab wa ya muzil ashab ya hazim al ahzab. Ihzib muzil alaihim fadil biasa muzil marhamu rahmin. Rabbal azil ya muzil apa ma yakun rabbana itina fi dunia salam. Lalu adab ya salam tu ila wakil azab adal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.